KPDN Pulau Pinang menahan dua lelaki tempatan yang disyaki terlibat dalam penyelewengan minyak diesel bersubsidi di sebuah stesen minyak sekitar Bagan menerusi Ops Tiris 3.0 semalam. Pengarahnya SG Gan berkata pihaknya merampas 4,200 liter minyak diesel yang tersimpan di dalam 6 unit IBC tank di dalam lori milik lelaki tersebut. Nilai rampasan minyak terbabit dianggarkan bernilai RM9,030. Turut dirampas 2 buah motor lori bonded dan 4 set motor pump beserta hose pipe. Keseluruhan nilai rampasan yang disita dianggarkan bernilai RM41,430. Kes disiasat di bawah Akta Kawalan Bekalan 1961. Walaupun telah diberi amaran berkali-kali, masih ada pemandu yang degil membuat siaran langsung melalui aplikasi TikTok ketika sedang memandu. Di Kedah, tiga pemandu bas ekspres di kompaun Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Kedah selepas dikesan berbuat demikian. Kesemua kesalahan dikesan hasil operasi penyamaran anggota JPJ sepanjang Ops Hari Raya Aidilfitri bermula 1 hingga 20 April. Ketiga-tiga pemandu terbabit di kompaun RM150. Jadi saya mohon juga daripada operator-operator bas, pengusaha-pengusaha bas agar sentiasa bagi peringatan, bagi amaran kepada pemandu-pemandu bas agar tidak melakukan kesalahan sebeginilah sebab dia membawa banyak nyawa. Sepanjang 20 hari Ops dijalankan, kira-kira 54,000 kenderaan diperiksa dengan 432 kenderaan disita. 10,151 notis saman dikeluarkan atas pelbagai kesalahan. JPJ Kedah membongkar aktiviti penjualan lesen memandu palsu terutama kepada warga asing melalui media sosial. Ia hasil penahanan seorang lelaki warga negara Vietnam di Bukit Kayu Hitam, Kedah 9 April lalu. Timbalan Pengarah JPJ Kedah Syahrul Azhar Mat Dali berkata, lelaki berusia 24 tahun itu ditahan ketika sedang memandu sebuah kereta di sekitar kawasan sempadan Bukit Kayu Hitam. Hasil soal siasat, lelaki itu memaklumkan dia membeli lesen memandu palsu berkenaan menerusi aplikasi WeChat dengan membayar sebanyak RM2,000 kepada pihak yang mengeluarkan lesen palsu berkenaan. Kalau kita tengok di media, dia open. Open, tapi JPJ kita duk track tak dapat lagi. Jadi peluang untuk warga asing. Jadi suka saya nasihatkanlah pada yang memegang lesen mandu secara mudah ini, tak ada ada skip dalam peraturan jabatan atau JPJ dalam memberi kawan lesen mandu ni, dia mesti melalui pembelajaran dan ujian. Tak ada yang jalan mudah.